Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Kan? Kita beruntung. Walaupun umur kita pendek-pendek. Tapi kita umat yang yang lebih. Kenapa? Sebab Rasul kita Nabi. Nabi Muhammad. <tuh> kan? Nabi Muhammad ni kita pikir muhasabah diri kita balik. Kasih tak kita kepada Rasulullah. Sedangkan Rasulullah itu kasih kepada kita. Saya nak cerita kasih Rasulullah ni kepada kita ni. Saya selalu dah, siapa murid-murid saya yang biasa dengar pengajian saya ni, saya cerita dah. <tuh> siapa dia? Ketika Rasulullah ni datang ke rumah Siti Fatimah. Rasulullah jumpa cucu dia, Hasan. Rasulah, Rasulullah cium dia di perut Hasan. Rasulullah jumpa pula Husin. Rasulullah cium di leher Husin. Kan? Bila bila nampak kejadian macam ni Siti Fatimah perhati daripada jauh, perhati. Ketika dia perhati tu Allah Taala buka hijab bagi Siti Fatimah. Terbuka hijab apa dia? Dia dapat memandang oh anak dia akan mati dalam keadaan ngeri. Kenapa ngeri? Hasan akan mati diracun orang. Sebab itu rasuah cium perut dia. Perut ni lah yang akan diracun orang nanti. Kan? Husin akan dipenggal kepala dia di Karbala. Itu yang rasuah cium leher dia. Jadi seorang ibu tengok Allah, anak aku mati macam ni macam mana. Dia jumpa dengan ayah dia, Ya Rasulullah, apa yang kamu buat kepada dua orang cucu kamu ni. Allah Ta'ala nak, aku nampak, aku tahu apa yang akan berlaku. Dan aku tahu bahawa kamu, Rasulullah, ada doa terakhir, doa kesudahan. Doa kesudahan, tiap-tiap rasulnya ada doa kesudahan. Yang mana rasul-rasul dahulu dah menggunakan doa. doa. Menggunakan doa tersebut. Dah habis dah gunakan doa ini. Hanya kamu ya Rasulullah belum menggunakan doa ini. Hari ini aku minta dengan doa terakhir, doakan untuk dua orang cucu kamu. Doa minta dia selamat. Rasulullah kata apa kepada Siti Fatimah? Aku sayang dua orang cucu aku ni dia kata. Tapi dengan doa terakhir ni aku tak dapat bagi. Doa ni aku bagi. Doa ni aku simpankan untuk sekalian umat aku. Assalamualaikum Muhammad. Waalaikumussalam. Allahu salam. Ba'amsin. Aku simpankan untuk umat aku ni doa ni. Di mana doa Rasulullah ni kepada umat dia? Bila kita melintas Siratal mustaqim Nabi hanya kata apa? Nabi akan duduk dekat tebing-tebing shiratal mustaqim. Nabi hanya kata tiga, tiga perkataan dalam perkataan berulang-ulang. Allahumma salim salim. Allahumma salim salim. Ya Allah. <coughs> ya Allah selamatkanlah mereka. Ya Allah selamatkanlah dia. Ya Allah selamatkanlah dia. Kita minta tak mustaqim Nabi tak berhenti berdoa dengan kita. Ya <coughs> Allah. Ini kasih sayang Nabi kepada kita. Kita yang tak sayang kepada Nabi Muhammad. Kita tak tak mengenal Nabi Muhammad. Kurang pendedahan dengan Nabi Muhammad. Dia ibarat ibu. Allah. Dia ibarat ibu. Dalam satu hadis Nabi ada tanya, Nabi ada berkata kepada sahabat, "Ana mustaqun ila ikhwani." Aku amat rindu kepada saudaraku, Nabi kata. Aku amat rindu kepada saudaraku. Sahabat Nabi bertanya, "Siapa saudara kamu ya Rasulullah? Bukankah kami saudara kamu?" Nabi kata, "Kamu bukan saudara aku, kamu sahabat aku." Habis siapa saudara kamu? Saudara aku ialah orang-orang yang hidup selepas daripada wafat aku. Mereka beriman kepada aku mereka tak biasa berjumpa dengan aku, tetapi hati mereka merindui aku Kita saudara Nabi Muhammad Nabi rindu kita, Ya Allah Wallahi Nabi kata, aku amat rindu dengan mereka Aku nak berjumpa dengan mereka. Mudah-mudahan hari akhirat kita bersama dengan Rasulullah. Almarhumah menakap seseorang akan bersama dengan orang yang ia kasih. Nah, kalau kita kasih kepada Rasulullah, mudah-mudahan kita bersama dengan Rasulullah. Memandang tajalli Allah Taala. kaji-kaji Rasulullah. Salawat banyak-banyak kepada Rasulullah. Mudah-mudahan kita dibantu di hari akhirat nanti. La ilaha illallah itu hanya satu titik daripada lautan tersebut. Itu Imam Haddad kata, Antababullahi murtaja. Kamu adalah pintu Allah nal murtaja. Untuk orang yang mengharap nak sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala semua melalui Nabi Muhammad. Kalau kecintaan kita kurang, kerinduan kita kurang. Macam mana ma'rifat? Tidak ada ma'rifat. Ma Tidak ada ma'rifat. Ma Tidak ada ma'rifat. Ma ya Allah. Ini kerana adalah ia adalah mazharul atam. Apa mana mazharul atam? Kenyataan yang paling sempurna tentang wujudnya zat, sifat, asma, ab'al Allah. Itu yang nama Muhammad ni. Dia kenyataan yang paling sempurna sekali. Kita pun kenyataan bagi Allah juga. Tapi kita tak sempurna. Hanya satu yang sempurna. Nah. Ha. Kalau orang ada ziarah ke Madinah, ziarah makam Nabi, Lazan ni. Lazat tak, tak, boleh nak bayang tak boleh nak cakap apa Kita rindu dengan Nabi Muhammad sebab Nabi itu merindui kita. Kan? Nabi dah sebab wallahi dia kata, Nabi ulangi, wallahi aku amat rindu pada mereka. Wallahi aku amat rindu. Rindu dengan dengan saudara aku ni. Kita umat Nabi, Nabi Muhammad. Okay, Nabi digelar Mazharul Atam. Apa Mazhar Mazharul Atam? Kenyataan yang paling sempurna tentang wujudnya zat, sifat, asma, apal Allah. dan apa tu? Dan roh ya? Dan roh sekalian alam semesta. Roh sekalian alam semesta apa dah? Itu yang saya kata pagi tadi apa dah? Nur Muhammad sudah mesra ke seluruh alam. Laulaka ma khalaqtul ablakam Laulaka. Kalau bukan kerana kamu yang Muhammad, Ma khalaqtul aflaka. Aku tak akan ciptakan alam semesta ni. Apa benda pun tak akan wujud. Ni kita anggap lekeh kan? Kita tak anggap tak ada rasa apa dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad cukup sayang. Ila mentakiluni. Kepada mana lagi kamu nak hadapkan aku ya Allah. Ana radin ya Allah. Aku reto dengan apa yang kamu bagi. Ketika dia ta'ib Nabi. Darah dia mengalir tak? Ketika dilontar dengan batu. Nabi usaha, Zaid Harisah tahan dengan badan dia. Nabi usaha sapu darah-darah yang mengalir di kaki dia supaya tak jatuh ke bumi. Malaikat berkata, Ya Rasulullah, kalau hari ini darah kamu setitik jatuh ke bumi, bumi ta'ib habis. Tapi Rasulullah, sapu, sapu, sapu. Tak jatuh ke bumi darah Rasulullah. Walaupun batu banyak kena di badannya. Malaikat datang, ni nak aku nak hancurkan ke bumi ta'ib. Kalau kamu izinkan aku angkat bukit sebelah ni, aku akan hancurkan penduduk ta'ib. Tak payah. Aku sayang pada mereka. Mungkin hari ini mereka tak beriman. Aku harap anak-anak cucu mereka akan beriman kepada aku. Tengok. Cuba baca kisah-kisah Rasulullah. Ya. Kisah-kisah Rasulullah ni, Masya Allah. Supaya apa? Terbuka. Terbuka kasih sayang kita. Baca maulidul Rasul. Buat maulid. Banyakkan berselawat kepada Nabi Muhammad. Insya Allah. Rahsia Allah Ta'ala terbuka. Percaya. Ini dalam kitab Adurun Nafis. Sebutkan berselawat banyak-banyak. Okey, jadi roh sekalian alam semesta. Dan terkandung di dalam kalimah Muhammadur Rasulullah. Ya. Terkandung dalam kalimah Muhammadur Rasulullah empat perkara lagi. Okey, faham dah ya? Bila sebut jalla ilaha illallah Muhammad, bila sebut Muhammadur Rasulullah ada sembilan sifat. Jadi sembilan sifat campur empat puluh satu sifat cukup tak lima puluh simpulan iman? Lima puluh simpulan iman itulah yang kita zikir la ilah itu disebut ashadu Allah. ilaha illallah ashadu ashadu di mana? Kan dulu kita kata kalu bala syahidna kami bersaksi ya Allah kamulah Tuhan kami. Jadi bila kita turun di atas dunia ni, kulnah bitumin hajami ada sini kita kena syuhud balik. Itu yang kita asyhadu, asyhadu. Aku bersaksi. Saksi macam mana? Kenal Allah, kenal Rasulullah. Ni kita yang dibangsa pada Muhammad. Betul tak? Yang dibangsa pada Muhammad. Hubungan Adam dengan Nur Muhammad. Zuhir kita. Nur Muhammad kenyataan bagi Allah. Nah, itu yang, yang saya kata tadi. Bila sebutkan La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Nyata dah rahsia. Rahsia Allah subhanahu wa ta'ala itu yang kita syuhud pandang kepada kiri kanan depan belakang atas bawah kita ini semua kenyataan nur kenyataan nur Muhammad macam pokok tadi biji benih durian tu kenyataan bagi batang durian kenyataan bagi biji durian dahan durian kenyataan bagi biji durian daun durian kenyataan bagi biji durian mana batang dahan ranting daun kalau tak ada biji durian tapi batang durian bukan biji durian daun durian bukan biji durian boleh faham Daur durian bukan biji durian. Begitu juga kita bandingkan dia, kias kita dengan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hubungan tadi ada tak? Macam pokok dengan biji benih, hubungan tadi ada tak? Hubungan tadi ada. Ha, nah, itu baru kita boleh syuhud, boleh kita memandang. Kata, Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah Jadi Muhammad Zuhir, Muhammad ini. Sebenarnya sama ya. Muhammad yang ada di Madinah anu, makam di Madinah itu kenyataan batin bagi Muhammad. Batin. Ini. Dia kenyataan. Ah, ha, cuba ziarah di Madinah, banyak berselawat, minta minta kepada Allah taala. Allah taala bukakan makrifat tawassul dengan Nabi Muhammad. Wahabi tak bagi kita bertawassul, dia tak kenal martabat Nabi Muhammad, dia tak mengenal nak jadi biji nak jadi pokok semua daripada biji benih dia nak direct dia kata Allah Taala yang menjadikan biasa kita tengok Allah Taala buat kita nak tanya kita biasa tengok dah Allah Taala buat buat almari tu ke buat ni ke biasa tengok kita tengok mungkin tukang buat ah tukang paku sana paku sini tapi semua tu semua yang tukang ke apa ke bersih ke apakah semua zahir daripada apa daripada nur Muhammad bandingannya macam pokok ambil misal situ ya mudah faham tapi kalau tak kenal di Muhammad tu, oh. Kalau ajilah lubuk tapah tu guru saya, pernah lubuk tapah dia kata, hmm. Kalau kau muda dia kata, seorang pun tak akan jadi waliullah. Kenapa tak jadi waliullah? Dia pun tak mengenal Nabi Muhammad. Dia pun nak direct terus Allah, Allah. Ya betul Allah, tapi kita kena ikut laluan dia. Ayah kita boleh melahirkan anak tak? Oh, aku bin kat ayah aku, mak aku. Ha, ah, mak, tak pandang mak dah. Aku bin kat ayah dia. Dah. Uh, main mana kita, siapa yang melahirkan kita, tapi mak kita pun tak ada benih no. benih tu dia tak ada, benih kelahiran kita rasa kita tak ada, tapi dia yang melahirkan kita kias dia sama ya. ini gambaran misal, bukan saya nak serupakan Allah dengan Muhammad, tu, mak dengan ayah, jangan silap faham, saya nak bagi faham nak mudahkan faham ya. Okey. jelas huh? habis dan terkandung di dalam kalimah Muhammadur Rasulullah. yang ini kita dah belajar ni pegang sampai mati saya kata. Bukan ilmu dua tiga hari. Ini bukan ilmu dua tiga hari. Ini. Sampai tercabut nyawa kita. Mengajilah kita tauhid mana pun sama aja di situ. Paham? Sama aja di situ. Hujung kita di sini. Okey, dan terkandung di dalam kalimah Muhammad Rasulullah empat perkara lagi. Apa dia? Ini orang panggil sam'iyat. Jadi dalam tauhid dibahas apa dia? Uluhiyah, bab ketuhanan, bab rasul, lepas itu bab sam'iyat. Sam'iyat mana benda yang didengar daripada Rasulullah. Ha ni sam'iyat kita nak bahas. Jadi sam'iyat terkandung uh, dibahas dalam Muhammadur Rasulullah. Apa dia terkandung dalam Muhammadur Rasulullah? Pertama percaya kita dengan sekalian nabi yang tersebut di dalam Al-Qur'an 25 orang yang wajib dibilang dengan tafsir yaitu Adam, Idris, Nuh, nah sejarah ngaji tempat lain lah. Saya sebut-sebut namanya. Adam, Idris, Adam tu Abul Bashar, bapa bagi manusia. Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yakub, Ayub, Ishak, Yakub, Ayub, Shu'aim, Shu'aim dua kali tu. Yusuf tu sepatutnya. Ha, Shu'aim dua kali. Yusuf, Ayub, Shu'aim. Nah, ha tu baru betul. Ya? Yusuf, Ayub, Shu'aim, Harun. Nah, itu tu susunan kalau selalu kita hafal kan. Yusuf, Ayub, Shu'aim, Harun. Betul kan kitab Syuib dua kali. Bukan nama Yusuf. Musa. Ah ha, ini Musa. yang selalu yang biasa test Nabi Muhammad test apa dalam mimpi. Seorang ulama bermimpi Nabi Musa ni bertemu dengan Nabi Muhammad. Dia mimpi bertemu dengan Muhammad, Nabi Musa kata, "Ya Muhammad, aku dengar umat kamu hebat. Umat kamu hebat, wahai Muhammad." Betul ke hebat umat kamu ni? Ya Musa kata betul. Mana bukti umat kamu hebat? Rasul dalam mimpi itu panggil Imam Ghazali. Imam Ghazali datang. Imam Ghazali datang. Tanya dia. Nabi kata. Nabi Musa pun tanya. Nama kamu siapa? Imam Ghazali. Nama saya Ahmad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Nabi Musa kata. Mmm, tak cerdik mak. kamu. Kenapa tak cerdik? Rasa kata. Aku tanya nama dia ni pergi sampai ketuk ni apa cerita ni? Ahmad bin Muhammad bin Muhammad Al Ghazali ini apa cerita? Tanya Nabi Musa balik dia kata. Nabi Musa jawab. Wahai wahai Musa, ketika Allah Taala tanya apa yang ada di tangan kamu, kamu jawab apa? Dalam Quran ada kan? Kamu jawab di tangan aku tongkat yang aku buat berjalan dengan dia dan aku pukul-pukul daun-daun supaya kambing aku makan. Sama aja dengan aku. Ketika kamu Allah Ta'ala tanya, kamu jawab panjang. Allah Ta'ala tanya, apa yang ada di tangan kamu? Jawab tongkat je lah, jangan jawab. Sampai pukul-pukul daun untuk kambing aku makan. Oh, ketika tu aku bercakap dengan Tuhan. Oh, mentah-mentah aku boleh bercakap dengan Tuhan. Ni, aku bercakap dengan orang yang bisa bercakap dengan Tuhan. Jadi aku nak ambil masa biar lama sikit. Terkejut dengan masalah. Allah, cerdiknya dia ni. Dia ambil kesempatan, dia kata supaya Kalimullah. Musa tu kalimullah. Betul tak? Baru Nabi Nabi, Nabi apa Nabi Musa akui. Memang sungguh umat kamu cerdik-cerdik. Tak sama dengan umat aku. Umat kamulah yang akan dapat menembusi 70 ribu hijab. Kita ni kalau dah, dah sampai tahap ma'rifatullah. Ma oh, keadaan ya. Tahap ma'rifatullah. Ma ada 70 ribu hijab lagi nak sampai kepada kepada Allah. Umat Nabi Muhammad tembus. Umat Nabi lain payah kita umat Nabi Muhammad, kalau ada jalan ma'rifat kepada Allah Ta'ala, 70 ribu hijab dalam ma'rifat, boleh tembus ini. Okay? Tak sama dengan umat lain. Itu hebat umat Nabi Nabi Muhammad. Kita ni badan kecil-kecil, ya. tapi jangan. Nah, Kalau kita mengaji betul-betul, ha, ada kepahaman mana dari Allah, kita terbaik. Okey, Musa, Ilyasa, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa. Dan last kali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah. Ha, ini tak ada dah. Kita rehat sat. Kan? Jam saya pukul 4.20 dah betul ya? Eh? 4.20. Hah? Pak suku. Tak sampai lagi ya? Ha, 5 minit lagi. Ya? Ha, kita baca 5 minit lagi. Ya? Okey, yang kedua. Ha, Nabi Isa ni Nabi Nabi yang masih masih hidup lagi ya. Nabi yang hidup di atas dunia ada dua, Uh, mana di atas dunia ada dua Nabi Khidir dengan Nabi Nabi Ilyas. Di langit ada dua Nabi Idris dengan Nabi Isa. Hmm. Nabi Isa akan turun di masjid putih di Syria nanti bila hampir kiamat. Okey, percaya. Yang kedua, percaya kita dengan sekalian malaikat. Yang wajib dibilang sepuluh orang. Malaikat ni, atas jalan bilang. Jumlah malaikat ni banyak. Malaikat ini diciptakan daripada nur. Bukan laki-laki, bukan perempuan, tak makan, tak minum. Mampu menyerupai dengan berbagai rupa. Kalau kebiasaan zaman sahabat, dia akan menyerup, berserupa dengan seorang sahabat Nabi yang bernama Dahyatul Kalbi. Dahyatul Kalbi itu kebiasaan kalau Malaikat Jibril nak datang berjumpa, dia akan serupa dengan Dahyatul Kalbi. Kan ketika hadis yang Nabi tanya, apa iman, apa islam, apa ihsan, Malaikat Jibril datang, bila balik, Nabi tanya kepada kepada siapa? Sayyidina Umar, "Atadri man sa'il? Kamu kenal tak siapa yang bertanya tadi?" Nabi kata apa? "In apa? Allah wa Rasuluhu alam." Sayyidina Umar kata, "Aku tak tahu. Allah dan Rasul lebih mengetahui." Nabi kata, "Innahu Jibril atakum yu'allimakum dinakum." Sesungguhnya itulah Jibril. Ia datang kepada kamu untuk mengajar kepada kamu tentang agama kamu. Rupa-rupa manusia. Tapi itulah Jibril. Nabi kata, Oke. Okay. Apa dia bilangan malaikat? Yang pertama percaya Jibril menurunkan wahyu. Jibril menurunkan wahyu. Lah ni wahyu dah habis, apa kerja Jibril? Wahyu dah tak ada ada Jibril kerja apa kalau orang tanya sekarang? Kerja Jibril sekarang menarik berkat menurunkan bala. Menarik berkat dalam kehidupan ni zaman dulu waktu rasa panjang lepas tu kalau ya harta kita ni boleh ala ni gaji ribu-ribu pun cukup bulan habis kering ah ha, nak sampai gaji yang kedua lah kering sat kadang keberkatan keberkatan daripada benda tu dah agak kurang lah. Ha, kalau gempa bumi apa semua tu semua kerja jibril tu wahyu dah tak ada lah berkat dah kurang lah ini dalam hidup ini berkat dah kurang. Lebih lagi lagi masa. Ilmu. Ilmu pun kurang keberkatan. Tak sama orang-orang dulu. Okey. Yang seterusnya Mikail. Apa yang kerja Mikail? Menurunkan hujan. Mana menurunkan rezeki lah. Israfil. Meniup angin sangkakala. kekalam. Israel mengambil nyawa. Kenapa Israel mengambil nyawa? Sebab Israel lah yang menghimpunkan tanah-tanah diambil manusia untuk tempoh jasad Nabi Adam. Jadi bila tempat jasa Nabi Adam dimasukkan hidup, hidup Nabi Adam, Allah Ta'ala kata dengan sebab kamu yang mengambil tanah di atas dunia ni, malaikat lain tak berani. Tanah dunia tak bagi. Jibril dia, Israel dia, selamba dia ambil. Nah, bila dah, dah dah jadi, kamu yang berhak mengambil nyawa manusia. Kalau macam tu, manusia marah kat saya lah. Ha. Nah, manusia akan marah kat saya, dia kata. Hai marah Allah Ta'ala aku jadikan asbab. Asbab. Belaga ke. Oh, jatuh ke apa ke. Mati sakit ke. Tapi hakikatnya malaikat Israel cabut nyawa kita. Okey, rakib menulis kebajikan. Atid menulis kejahatan. Mungkar keduanya nakir. Kedua-duanya menanyai mereka di dalam kubur. Ridwan menjaga syurga. Malik menjaga neraka. Malik menjaga neraka ya. Okey. Uh, <coughs> ah itu malah malaikat. Okey habis. Jadi kita ingat sambung selepas asar nanti. Mai kita habiskan nanti apa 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 hubungan manusia dengan dengan Allah ini di muka surat sebelah. Apa martabat zuhur kita yang kotak kecil-kecil tu? Wujud ilmu nur syuhud api angin air tanah wadi madi, mani maknikam rahsia tubuh hati nyawa rahsia syariat tarekat hakikat makrifat nah, ini kita keterangkan lepas semayang semayang asar. <Sessizuk>